Assalamualaikum guys, selamat datang ke channelku. Okey, kali ni aku nak share video aku dan family aku bercuti dah tahun lepas, selepas PKP 2020 di Borneo Tropical Rainforest Resort Miri. Apa-apapun, selamat menonton guys. Okey. Tengok. Dah, Dah. Yes, tiket. Itu tiket dengan activity list. Okey. View voucher ada dua bahagian, satu untuk makan tengah hari, satu untuk minum petang lah. So, dekat atas sana, kafe atas sana. Okey. Atas sana tahu tempat tu. Okey. Hai, video. Situ guys, orang nak mandi swimming, nak si Sabah nak swimming guys. Lumayan ya. Orang si Sabah nak swimming guys. Ini guys. Boleh? Ambil sebelah tu. Tu banyak cari cik ni. Cuba pukul gilek-gilek tangga dulu. Ambil sikit kanan pergi dia dulu. Kaki kanan. Ting acarnya dulu. Okey. Ai. Agi, jangan tu. Jangan mengalah. Agi dapat. Naik. Kaki kiri. Kaki kiri naik sikit. Naik. Kanan ni, Kanan naik 9. Dari Spiderman. Okay. Are you okay? Okay. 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 Okay, ayah cantik ayah dengan ninya tu. Okay, iya. Okay. Okay, iya. Tuh, relax. Satu kali lagi. Ya, dua kali ya. Ya, dua kali. Itu gini. Oke. 3, 2, 1. Pas. Wah. Oke, dari depan. Oke. Masuk.
Dari atas nun. Oh,